Dekat Jordan ni yang saya perasan tak ada motor. Saya terfikirlah kenapa tak ada motor dekat Jordan. Okay, disebabkan dia punya struktur jalan dia agak berbukit dan licin. Sebenarnya kalau dekat Jordan ni dulu ada je motor, cuma terlalu banyak aksiden. So diorang pun dah tak jual motor tu. Tapi korang boleh je nak tengok motor tu, selalunya adalah dekat kawasan-kawasan kampung, like kawasan makam-makam sahabat Nabi, and dekat kawasan bandar pun ada. Cuma diorang kalau yang bandar tu jarang, and dia ada club dia sendiri, macam motor Harley Davidson. Diorang biasa ni yang geng-geng kaya lah selalunya. Tapi selalunya memang jarang nampak motor dekat Jordan. Okay, seterusnya, orang kata betul ke orang Arab ni sado kuat kan? Okay, sebab kan, saya bila saya datang Jordan, ada sekali tu saya order tonggas. Lepas tu saya nampak yang hantar tu budak like belasan tahun, angkat ke bahu kot. Kita belasan tahun buat apa? Main TikTok. kan? So diorang nak kata, sadar ni budak ni. Dan bukan budak-budak je, orang tua pun sadar dan kuat. So saya macam kagum lah. Ada orang kata orang Arab ni kuat sebab makan roti. Tapi saya rasa macam, saya makan roti tak sadar. Aku angkat dumbbell 1 kilo boleh lah. Tapi makan roti, macam how can roti boleh buatkan dia orang sadar? Tak, ni ada orang kata-kata lah. Tapi memang betul, ternyata orang Arab ni memang dia orang memang kuat lah. Dan dari segi, kalau kita boleh tengok dari segi fizikal, dia orang kan macam besar-besar, tinggi-tinggi. And then, dia orang ni bukan sekadar kuat fizikal, dia orang kental jiwa juga tau. Kalau korang tengok budak-budak kecil, dia orang sangat-sangat berani. Dan macam mak bapak, kat jalan-jalan kan? Dia macam let je tinggal anak kat tepi jalan. Like, bukan tinggal lah, macam anak dia main kat tepi jalan je, let je. Kalau kita kat Malaysia, aku tak lah kesian ke budak tu. So, diorang memang jiwa memang kental lah. So, dekat Jordan ni juga kadang-kadang bila saya jalan, saya nampak ada kuda. Aku tu macam, asal tiba-tiba ada kuda? Bukan kuda je tau, kadang-kadang like biri-biri dekat jalan. Dia macam selamba je kan, buat biri-biri, geng-geng biri-biri, kuda-kuda jalan. So sebenarnya kalau dekat Jordan, benda ni jarang-jarang berlaku, tapi ada, saya pernah nampak. Dan biasanya diorang akan bawa kuda ni like dekat jalan untuk macam graduation ataupun perkahwinan, ada majlis-majlis tertentu, dan diorang akan pakaikan kuda tu dengan pakaian tradisi. Ataupun kalau bukan sebab majlis pun, diorang akan sajalah bawa kuda dengan baby tu jalan-jalan, saja ambil angin. Kuda pun nak ambil jalan, PKP kan? So macam tu lah. Saya rasa banyak je lah benda-benda yang best bila study dekat Jordan ni. Benda-benda yang rare, benda-benda yang interesting. So benda tu kadang dia boleh jadi pengalaman, dia boleh jadi panduan. Macam kalau korang nak study kat Jordan pun, korang dah ada study ataupun travel kat Jordan, korang dah ada like, oh, orang Arab ni macam ni, macam ni, macam ni. Orang Arab kat Jordan ni macam ni, macam ni. So conclusion dia, barulah kita rasa blend in dengan culture, kehidupan diorang, lifestyle. Macam tu.